24 laporan polis diterima sepanjang tempoh kempen pilihan raya kecil PRK Semenyih yang bermula Sabtu lalu. Menurut jurucakap PRK Ibu Pejabat Polis Daerah Kajang, Superintenden Muhammad Sabri Abdullah, daripada 24 laporan itu, 6 kertas siasatan dibuka. Terbaru pada 21 Februari, pihak IPD Kajang telah menerima satu laporan polis daripada satu lelaki Cina yang mendakwa beliau telah menjanjikan akan memberikan wang tunai sebanyak RM100 kepada semua pengundi di Dung Semenyih. Maka berikutan laporan yang terima, pihak IPD Kajang telah membuka satu kertas siasatan di bawah Seksyen 500 Kanun Kesiasaan dan siasatan sedang diteruskan. Polis turut menerima 2 laporan berkaitan ceramah tanpa permit. 104 permit telah dikeluarkan IPD Kajang setakat ini. Semua parti politik terlibat dalam PRK Semenyih dinasihatkan supaya mematuhi Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954.